Hidangan istimewa ayah. Ma, rindu, Ma. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam, Tuan Putri. Monsterlah, Ayah. Rar. Bukan Tuan Putri. Okey, okey. Monster Ayah ni. Baru betul. Sikit lagi. Siap. Cantik, kan? Terima kasih, Ayah. Sama-sama, sayang. Setiap pagi, setiap hari, masak bersama Tuan Puteri. Ayah ada guru di sisi. Ayah gembira, senang rasa hati. Ayah, jom pergi. Kita bersama, semua mudah saja. Bila kita bersama, insya Allah gembira. Bismillahirrahmanirrahim. Bye Papa, bye Mama. Nuru, ni ha ni. Ha. Elok-elok tau, Tuan Putri. Ayah! Ayah sayang Tuan Putri. Bye, Ayah. Hati-hati. Wah, cantiknya. Terima kasih. Nuru bawa apa tu? Burger. Huh? Hah, ini baru burger. Wah! Nampak sedap. Baris dah sikit. Okey, murid-murid. Esok kita ada jamuan. Tapi kali ni, semua kena bawa makanan majlis. Makanan majlis? Makanan majlis sangat istimewa. Kita buat dengan yang tercinta. Pelbagai rupa, pelbagai rasa. Bawa esok untuk semua. Ayah, esok Cikgu Laila suruh bawa makanan majis. Makanan majis? Wow! Kita masak makanan favorite Nuru. Burger! Suka tak? Burger? Ha. Burger tak majis. Nuru, jom shopping. Kita buat makanan majis sama-sama. InsyaAllah. Kita boleh lah macam gini, ha? Betul ni. Yeay, makanan majis. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dia cakap 5 sudu. Ini ke? Ini yang benda. Tak betul lah yang boleh buat ni. Mestilah, sayang. Insya Allah, kita boleh. Jom kita buat sama-sama. Bismillah. Jom masak menu istimewa. Swish, swish, swish. Masak sama-sama. Masa bersama sangat istimewa. Kasih sayang bahan yang utama. Masak bersama. Assalamualaikum.
Ya, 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 ya. Ha, minggu depan kan? Esok? Okey, okey. Baik, baik, baik. InsyaAllah. Waalaikumsalam. Ayah. Bila masak bersama, mesti sedap rasanya. Kasih sayang secukupnya. Nanti sedap ke? Semestinya. La, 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 la. Seronoknya bersama. La, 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 la. Susah senang bersama. Hana call. Assalamualaikum. Hai Hana. Waalaikumsalam. Nuru, makanan majlis Nuru dah siap ke? Dah nak siap dah. Kami punya dah siap. Tada! Wow. Nampak sedap. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, habis. Dah siap kot. Wah, nak tengok. Tunjulah. Tengok, tengok. Mesti sedap. Nantilah Nurul call balik. Okey ke ni? Macam okey ni. Rasanya dalam dia elok lagi. Ya ke? Ni mesti rangup ni. Kita potong dulu. Baru tahu. Tak jadi. Ni bukan majlis. Alamak. Tak apa sayang. Tak apa. Jom kita cuba lagi. InsyaAllah kita boleh lah. Ayah yakin kali ni mesti jadi. Tak apalah. Macam tak boleh je. Apa dia Tuan Puteri? Nuru dah ngantuk ke tu? Tak apa, bila makanan majlis siap, ayah, ayah kejut, okey? Dengar tak? Tak dengar. Mesti seronok jika bersama masak main cerita gembira. Nuru rindu, rindu sangat-sangat. Tuan Puteri dah bangun. Alamak, kenapa ni? Kenapa Tuan Puteri ayah ni? Bukan. Nuru monster. Jom buat makanan magic sama-sama. Bila masak bersama, mesti sedap rasanya. Kasih sayang secukupnya. Mesti sedap. Semestinya. La la la, la la la, seronoknya bersama. La la la, la la la, susah senang bersama. Nuru bawa roti? Roti kosong. Tak. Roti majis. Wah, menariknya. Makanan majis ini namanya bani chow. Wow. Magicnya. Indra mau, Indra mau. Wow, bani chow. Kelas, tahu tak apa yang buat makanan kita majis? Lezat dan sedap. Cantik. Kasih sayang? Betul tu. Makanan majis dimasak dengan penuh kasih sayang. Kita perlu bersyukur kerana ibu ayah berusaha untuk jaga makan dan minum kita setiap hari. Tuan Puteri! Mari sini. Terima kasih, ayah. Sayang, ayah. Apa? Ayah tak dengarlah. Apa dia? Tak ada apa.
Ayam main-mainlah. Okey, malam ni nak makan apa? Burger Majis. Okey. Simpan di lovesspn.com sekarang. Simpan, simpan, simpan jaminan masa depan. Sabar ya, Papa. Papa, bangun! Dah lewat dah ni! Allahu Akbar! Kejar anak-anak tau! Okey, okey, okey. Tak sempat nak masak ni! Nak sahur apa ni? Ha! Kurma! Boleh lah tu. Tolong, tolong ni. Makan ni. Okey. Oh, Ma, cepat makan. Nanti tak sempat sahur. Okey. Hana, bangun, bangun. Minum susu ni cepat. Buka mata, nanti tersedak. Oh, Ma, makan cepat. Nak subuh dah ni. Ha, makan. Cepat makan, Papa. Allahu Akbar. Oops. Nak ke mana pula? Jap, nak cari kain. Nak lah. Biar je, makan dulu. Mana, kenapa pula? Kan Mama dah cakap tadi, minum pelan-pelan. Okey tak tu? Tak ada lampu. Allahu Akbar. Kejap Papa periksa. Makan dulu, nanti tak sempat. Tak apa, sekejap je. Alhamdulillah. Papa, cepat sahur. Cepat, Papa. Okey. Bismillah. Cepat makan, Papa. Azan tak habis lagi ni. Kenapa, Papa? Bila dah azan, kita dah tak boleh makan minum. Kalau makan juga, nanti puasa tak sah. Kesian Papa, tak sempat sahur pun. Tak apa, Papa okey. Aduh. Sabar ya, Papa. Papa okey. Ayam bakar istimewa kini kembali. Pedas tapi sedap. Sekali rasa, pasti nak lagi. Wah. Sedapnya ayam bakar. Ayam bakar. Papa. Nak buka ayam bakar ke? Menarik. Nak, ayam bakar. Kenapa ni? Elektrik tak ada kot. Kejap Papa cek. Sabar jap. Mana ya? Sabar ya, Papa. Bila sabar, insya Allah akan ada ganjarannya. Bila sedang puasa, perlu sabar. Ini so'im tu apa? Ini so'im, saya berpuasa. Bila puasa, kita kena banyak bersabar. Sabar ya, Papa. Hello, Bos. Rumah saya fuse masalah lah. Apa yang tak dengar? Tak boleh datang? Tak apalah, terima kasih. Hello?
Hello. Hello, hello. Encik boleh datang baiki fuse box rumah saya ke? Hari ni cuti bang, public holiday. Saya rasa fuse itu abang kasih tukar itu biar jalan. Astagfirullah. Okey, terima kasih. Ini saim, ini saim. Fuse je. Bismillah. Alhamdulillah. Sekarang ni kita nak buat apa? Papa, tolong gaulkan ayam tu. Siap. Bukan macam tu lah, Hana. Macam ni. Ha? Okey. Alamak, cilawan habis. Tidak! Cendawan tak ada. Macam mana nak buat sup? Kita guna apa ada je lah. Saya pun boleh buat sup. Mana boleh ayam bakar dengan sup sayur? Tak kena. Papa beli je lah. Hana nak ikut. Jom, Oma. Oma nak tolong Mama. Okey. Jom, Hana. Hati-hati. Ha! Hello, assalamualaikum. Ya sayang. Waalaikumsalam. Ni tengah-tengah masak, gas habis. Ha? Gas pula. Okey, nanti papa. Kenapa pula tu? Ada bunyi meletup. Elektrik mati papa, balik papa. Ni. Alahai, fuse lagi lah tu. Okey, jangan usik apa-apa. Papa balik sekarang juga. Jom kita balik. Oh, okey. Astaghfirullahalazim. Ha? Ana okey tak? Oi, buta ke? Mata tak ada. Maaf, cik. Maaf. Raya lambat lagi. Tapi puasa-puasa ni cari pasal pula. Dahlah pagi tadi tak sahur. Lapar tau. Ini Saim, ini Saim. Ini Saim, ini Saim. Hish. Dari pagi macam-macam hal. Semua benda tak kena. Papa pun tak sahur pagi tadi. Tapi Papa sabar kan? Ini Saim. Apa-apa je lah. Terima kasih sayang. Ingatkan Papa untuk sabar. Sama-sama. Dah, jom balik. Lambat kan ni. Jom. Allah. Kenapa Papa? Temperature naik. Ha? Bila sabar, insya Allah akan ada ganjarannya. Bila sedang puasa, perlu sabar sentiasa. Cepat. Wah. Dah balik. Mari cepat duduk. Jom. Ada ayam bakar, jagung bakar. Sup cendawan pun ada. Ustaz Musa bagi. Sedapnya. Semua Papa suka. Terima kasih, Mama. Terima kasih, Oma. Air buah. Alhamdulillah.
Apalah Papa ni? Nangis macam budak-budak. Eh, mana ada? Asaplah. Dah, dah. Jom kita berbuka. Allahumma maka sunnah wabika amanah. Misi puasa. Ha? Huh? Mama, Mama. Ya, Ma. Esok kan bulan puasa. Cikgu Lala kata puasa tu satu misi hebat. Sebab tu orang puasa hebat. Betul, betul. Wah. Mama, Oma nak puasalah. Sebab Oma pun dah jadi hebat. Hana pun, Hana pun. Ha, kalau nak puasa, kena bangun sahur tau. Tak apa, Papa. Oma kan hebat. Oma boleh bangun sahur. Hana pun. Bangun pagi dan sahur. Ya, untuk puasa. Dari subuh ke maghrib. Tahanlah pada haga. Bila kita puasa, kita jadi hebat. Mari kita puasa. Allah sayangkan kita. Oma dan Hana nak tak? Nah? Ha? Ha. Hana, jom. Ha. Oma puasa. Ha. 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 Wah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha, dah buka puasa. Eh, belum lagi. Tu azan Zuhur. Ha. Mestilah boleh Hana, Hana kan kecil lagi. Bagusnya anak Mama kerana cuba puasa. Ha? Oma pun nak makan ke? Oh. Tembikai. Ha. Oma Hana nak tidur kejap tak? Oma tak nak tidur. Oma nak main dengan Ravin boleh? Boleh. Hati-hati ya. Yeay! Tak apa ke Oma main? Oma kan puasa? Tak apa. Oma boleh main. Oma kan hebat. Oma, saya minum air ya. Okey. Sabar ya. Tapi kalau Oma tak tahan, tak apa.
Tak apa, Mama. Oma boleh sabar. Sebab Oma kan hebat. Okey, jom solat asar. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa dah balik. Hana, cuba rasa air ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amin. Oma, seronok tak Oma rasa puasa hari ni? Alhamdulillah, Oma rasa hebat. Hana pun nak puasa macam Abang Oma lah. Okey, Hana. Bila kita puasa, kita jadi sabar. Bila kita bersabar, Allah sayangkan kita. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Bila puasa, kita jadi sabar. Bila sabar, kita jadi hebat. Alhamdulillah. Makan besar. Atuk. Ni ha, anak kita telefon. Ha, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah buat apa tu? Sihat? Alhamdulillah, sihat. Tengah bagi makan ayam. Ha. Apa cerita? Nak bagi tahu. Papa. Ha? Nak cakap. Ha. Hai, nak pun. Ha, jap. Atuk. Kami nak balik kampung ni. Tunggu tau. Ha? Ya ke? Alhamdulillah, Atuk rindu dah ni. Tapi, tengah kemas-kemas lagi. Cepat sikit. Boleh berbuka sama-sama. Nanti, Nenek masakkan yang sedap-sedap. Yeay, bestnya. Papa, tolong angkatkan beg ni. Okey, Ayah. Jumpa jap lagi. Assalamualaikum. Bye, Atuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yahoo! Ha! Neknya, hari ni masak sedap-sedap ya. Cucu kita balik. Woohoo! Bagus juga tu. Kita pun dah lama tak makan ramai-ramai. Siapa tu? Saya ni. Musin. Oh, kamu rupanya Musin. Apa kamu buat kat situ? Tadi saya... seronok tengok Toli berjoget tadi. Oh, mana nak datang hari ni? Padahlah Atuk gembira semacam. Kami nak buat majlis berbuka nanti. Datanglah sekali. Betul ke ni, Toli? Betul. Ni nak sedekah ni. Ajaklah sesiapa datang sekali. Biar meriah sikit. InsyaAllah, Tok Lee. Amanah ni saya pegang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni nak bagi tahu. Malam ni, Tok Lee ada buat majlis berbuka. Jemputlah datang. Oh, terima kasih. InsyaAllah saya datang. Betul. Alhamdulillah. Tok Lee? Saya datang. InsyaAllah. Enak nak bagi tahu semua macam ni. Aha. Dijemput semua datang ke majlis berbuka di rumah Tok Lee. Set. Semua tak baca lagi. Percubaan 1, 2, 3. Perhatian semua. Malam ni ada majlis berbuka. Tak payah masak. Di rumah Atuk Lee. Dijemput semua. Hadir ke rumah. Atuknya. Niha, awak tengok apa yang Musim mesej dalam grup kampung kita.
Ya Allah, apa Mohsin buat ni? Aduh. Nampak gaya satu kampung datang. Ramainya. Nak batalkan ke? Kita tengok dulu macam mana. Yeay, jumpa Atuk Nenek. Seronoklah tahun ni dapat balik awal. Mestilah, tahun ni Papa dapat cuti awal. Alhamdulillah, rezeki tahun ni. Kenapa berhenti? Tengok tu. Kesiannya. Assalamualaikum. Kenapa ni, cik? Waalaikumsalam. Motor ni ha, habis minyak. Saya pula tersilap bawa dompet anak. Innalillah. Jauh nak tolak ni, cik? Boleh ni. Pak cik pernah jalan lagi jauh. Tak apa, tak apa. Allah. Pak cik tunggu sini, nanti saya datang balik. Tunggu tau. Kenapa, Papa? Motor pak cik tu habis minyak. Kita belikan kejap. Ini je yang kita ada? Boleh kot ni. Saya masak sup lah, ya? Oh, okey. Naknya masak, saya susun meja, ya? Bismillah. Pakcik! Okey, dah pakcik. Terima kasih, nak. Tak apa. Saya sedekah. Alhamdulillah. Semoga diberkati dalam bulan Ramadan ni. Amin. Terima kasih. Pakcik tu tak bayar ke? Papa bagi je. Jom doa sama-sama. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Amin. Ya Allah, terimalah ibadah kami. Sedekahkan dapat pahala. Lagi-lagi bulan Ramadan berlipat kali ganda. Oh, betul lah. Atuk! Bila Umar nak sampai? Baru je. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam. Tengah susun meja ni. Satu kampung nak datang nanti. Satu kampung? Ayah pesan Kak Mohsin ada makan-makan. Dah satu kampung dipanggilnya. Yeay, makan ramai-ramai. Ya Allah, Mohsin. Macam mana ni? Itulah. Banyak nak masak. Barang pula tak cukup. Biar kami tolong sekali. Nak tolong juga? Hai, Napun. Kami sedekah, terimalah ibadah kami. Rezeki ini darimu Allah. Kami sedekah, rezeki dikongsi bersama. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Nak beli apa, bang? Beli semua ni boleh? Boleh. Pinjam dulu, ya. Esok saya pulang, ya? Okey. Papa, tu! Pakcik, kami nak beli barang. Tak boleh ni. Dah nak waktu berbuka. Maaf ya, cik. Kami nak beli barang sikit. Nak buat berbuka ni. Okey, cepat sikit, eh. Saya pun dah lambat. Ni pakcik tadi, kan? Boleh saya beli sikit? Boleh. Kejap, eh. Saya buka pintu. Alhamdulillah. Terima kasih. Pak cik, saya nak ais boleh? Pak cik ambil jap. Tengok-tengoklah dulu. Buah. Nak beli yang mana, ya? Omar rasa nak beli buah apa? Kalau Omar beli ni sebab lagi banyak.
Oma bila nak sedekah, kena bagi yang terbaik. InsyaAllah, kita akan dapat banyak pahala. Kalau macam tu, beli inilah. Ha, bagus, Oma. Alhamdulillah. Terima kasih, Pak Cik. Sama-sama. Ramadan tiba, umat bergembira. Cari pahala, menghapus dosa. Ha, Mohsin, sampai pun kamu. Sila. Hey, Mohsin, bersungguh betul kamu ajak semua datang, ya? Mestilah, Tok Lee. Macam, okey tak? Okey sangat, Mohsin. Silalah masuk.